Hari ini semua orang tahu Zuraidah telah pun diperintahkan oleh mahkamah untuk membayar RM10 juta kepada Parti Keadilan kerana tindakannya keluar daripada Parti Keadilan dulu masa lepas pilihan raya 14 dulu, dan itu merupakan pengkhianatan terhadap parti dan parti mengambil tindakan. Sebab itu menurut kenyataan daripada pimpinan PKR, Parti Keadilan dan Rakyat akan terus meneruskan mengambil tindakan undang-undang terhadap 10 orang lagi bekas ahli parlimen yang melanggar syarat bond yang mengikat mereka berparti. Menurut Sri Agong PKR Datuk Seri Saifuddin Nasution, fakta tersebut sama seperti saman dikemukakan oleh PKR terhadap ahli parlimen Ampang Datuk Zuraidah Kamarudin. Langkah seterusnya ialah kata ahli parlimen Keadilan yang lain keluar saja, maka mereka akan disaman. Mengikut selaku Sesua Agong, tugasnya kata saya akan membantu Presiden Datuk Seri Dr. Wan Azizah dulu, kemudian beliau menyerahkan watika. Tiba-tiba bila mereka keluar, mereka mengkhianati. PKR sebelum ini membuat tuntutan terhadap 19 ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri yang bertindak melanggar bond tersebut. Selain mereka, Zuraidah yang akan menghadapi tindakan tuntutan saman oleh Parti Keadilan ialah ahli parlimen Gombak, itu Azmin Muhammad Ali, Datuk Saifuddin Abdullah, ahli parlimen Indra Mahkota Pahang, Datuk Kamrin Jaafar, dulu ahli parlimen Bandar Tun Razak, Datuk Mansur Osman, mantan ahli parlimen Nibur Tebal, Datuk Rashid Asnun, mantan ahli parlimen Batu Pahat, Datuk Sri Santara Kumar, ahli parlimen Segamat, Ali Biju, ahli parlimen Saratok, Jonathan Yassin, ahli parlimen Ranau, dan baru Bian, itu Selangau, serta Datuk Willy Mungit, itu ahli parlimen Puncak Borneo. Sementara itu, adun pula melibatkan Dr. Chung Pat Ful, adun Pemanis, Datuk Muhammad Jailani Khamis, adun Rembia, Datuk Abdul Yunus Jamahari, Kuala Krau, Muhammad Hilman Irham, ahli Dewan Negeri Dun Gombak Setia, Sir Azman Nasruddin, adun Lunas, Dr. Robert Ling Kui Yi, adun Sidam, Haniza Muhammad Talha, ahli Dewan Negeri Kawasan Lembah Jaya, Daroyah Alwi, adun Sementa, dan Zulkifli Ibrahim, adun Sungai Aceh. Ini sekarang nampak gayanya kata Al-Azim Osman, hampir 100 juta lah PKR akan dapat. Bukan 1 juta tu, kalau seorang 10 juta, 19, 1.9 juta. Terpulanglah. Kita tak nak campur, saya cuma melaporkan. Sebab itu kesannya, sebelum mereka bertanding, menandatangani perjanjian dan sebagainya. Tapi bila mereka dah menang, mereka khianat pada parti. Terpulanglah. Saya tak campur, saudara. Itu urusan Parti Keadilan. UMNO, kalau anda keluar, maka anda kena bayar 100 juta. Bukan 10 juta. Perjanjian antara calon-calon yang bertanding mewakili Parti UMNO, kalau mereka keluar Parti UMNO selepas mereka menang dalam pilihan raya, maka mereka kena bayar pada parti sejumlah 100 juta. Ha, itu keadaan saya. Ha. Kenapa tu, saudara Mak SD, marah-marah pula. Ha. Baik, saudara. Sebab itu hari ini saya juga menerima kiriman daripada sahabat saya, saudara Hamdan dari Putrajaya. Apabila ada penulis mengatakan bahawa ini jawatan pengerusi Felda Tan Sri Idris Yusof adalah diberhentikan kononnya kerana beliau tidak sehaluan dengan Datuk Sri Zahid Hamidi selaku Presiden UMNO. Sebenarnya tak betul tu, saudara. Kerana Felda bukan berada di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Felda sama juga dengan seperti juga Felda dan Petronas. Dulu Bank Bumi Putra duduk ataupun letaknya pentadbirannya direct kepada Perdana Menteri. Jangan buat silap, saudara. Dan saya dikabarkan, kabarnya mudah-mudahan itu boleh terjadi. Bila tengok gambar apa ini, berita-berita palsu, orang duk tuduh macam-macam. Tapi saya difahamkan berbesar kemungkinan mantan Menteri Pertanian iaitu Datuk Sabri Cik juga orang Terengganu mungkin akan dilantik sebagai menggantikan tempat Pok Yeh. Jadi kalau mereka mengatakan bahawa percaturan tentang di Felda itu melibatkan Menteri Kemajuan Pembangunan Luar Bandar yang berhormat Datuk Zahid Hamidi, tak betul. Jadi pelantikan dalam Felda itu
pelantikan yang ditentukan oleh Yang Amat Hormat Perdana Menteri. Kena jelas, saudara. Dan sebab itu, saudara, ada teman saya menghantar kiriman. Dia kata, tapi dia nampak ni dia kesal, saudara. Dia kata, hari-hari mereka ini tu mengugut Kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional dan menyatakan akan tumbang dan sebagainya. Jadi dia kata, sebenarnya anda mau apa sebenarnya? Kalau berterusan begini, pelabur akan lari berapa bilion nanti, saudara. Jadi memanglah dia kata, dia mengatakan saya, saya bukanlah mereka suka sangat atau sayang sangat dengan Perdana Menteri. Tetapi agak-agaklah dulu masa Bersatu, pimpinan Atuk dengan Tan Sri Muhyiddin, dengan 8 bulan pertama tak ada apa-apa ancaman ekonomi pun. Mereka terus mentadbir. Mereka juga bersama dengan DAP. Tapi kena lihat, waktu itu berbilion-bilion aset rakyat dijual. Malahan hutang naik sampai 1.2 trilion. Kenapa pimpinan hari ini cuba diganggu-gugat? Jadi perpaduan baru 8 bulan katanya. Tiba-tiba semua nak berlakon, mahukan ekonomi yang hebat dalam waktu yang singkat. Jadi sedangkan kata dulu masa pilihan raya dulu, sejak pilihan raya yang ke-14, 15, anda juga yang mengundi calon-calon yang bukan daripada UMNO Barisan Nasional. Dan sekarang ni kata rindulah dan sebagainya, dah betul lah tu. Sekarang ni perlu dibantu, disokong kepimpinan pada menteri hari ini. Sebab lestari kehidupan rakyat banyak bergantung kepada kestabilan politik. Bila politik stabil, maka pelabur kekal. Malahan sekarang ni kedudukan ekonomi dunia juga merudum katanya. Saya juga menerima kiriman daripada saudara Mat Otai Harun. Dia mengatakan kiriman pada petang tadi, saudara. Katanya seolah-olah macam dunia ni nak kiamat dah. Sedangkan dunia mengalami kemerosotan ekonomi. Dia kirimkan saya kenyataan Pak Jokowi yang saya katakan kemarin dulu, saudara. Dan beliau mengakui bahawa bukan hanya melibatkan negara Malaysia. Indonesia terkesan, India terkesan, Turki terkesan, Amerika terkesan, satu dunia terkesan. Ditambah pula lagi peperangan antara antara Rusia dengan Ukraine tak selesai. Jadi kedudukan ekonomi yang sebegini, apakah mau disalahkan kepada kerajaan hari ini? Yang mereka tahu katanya, menurut kata Mak Otai, yang mereka tahu asyik-asyik nak menyalahkan kerajaan. Jadi kalau begini tak sepatutnya lah kita. Sepatutnya mereka membantu pemimpin untuk memperbaiki ekonomi. So jangan tabuk atap, jangan berbicara yang merapu. Soalnya kata, kalaulah kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim jatuh, siapa nak ganti? Mampukah mereka menangani kedudukan ekonomi dunia sekarang? Itu persoalannya. Jangan sedap bercakap, sedap duk bubuh, duk tala yang bukan-bukan. Jadi dia minta saya memberi pencerahan, kerana jika rakyat Malaysia masih terus leka dengan ekonomi dunia yang menjunam, maka negara kita ni boleh jadi seperti juga macam mana di negara Sri Lanka. Kalau kita bertelagah sesama kita, akhirnya kita boleh jadi macam Sri Lanka. Apa nak jadi kalau waktu itu? Menyesal kemudian. Saya kena ingat, saudara, kata saudara Mak Otai, dia kata sekali terjerumus ke arah huru-hara, sangat sukar untuk kembali pulih. Lihatlah apa yang berlaku selepas kejatuhan Barisan Nasional pada PRU14. Sehingga kini negara masih terkial-kial mencari formula untuk melepaskan diri dari kejatuhan ekonomi dan dilihat sebagai tidak stabil bila mana pemimpin-pemimpin PN masih seronok. Pemimpin pembangkang masih seronok dengan memfitnah dan memburukkan kerajaan masa kini. Insaflah. Kasihanilah rakyat yang tak berdosa. Jangan anda bermain politik berterusan. Maka akhirnya pelabur masih lagi belum ada kesudian untuk masuk melabur negara kita, saudara. Cuma hari ini saya juga agak terkejut apabila media sinar melaporkan bagaimana maklumat pergerakan Perdana Menteri boleh bocor. Ini warga netizen dah dapat, ya, saudara. Bagaimana sebuah akaun di laman Twitter, dia mendedahkan pergerakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, konon menggunakan jet kerajaan dan melayakkan informasi-informasi pergerakan. Benda ini rahsia.
Saya hairan bagaimana rahsia-rahsia kerajaan boleh terdedah. Sebab itu, saya mengharapkan agar pejabat yang bawa Perdana Menteri lebih berhati-hati dan memperketatkan. Saya dah bagi tahu saudara, saat beliau berusaha untuk memerangi rasuah ini, tentulah musuhnya akan bertambah. Dan kadang-kadang begini, Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu mengetatkan kawalannya sebab dia punya pergerakan boleh bocor. Ini rahsia saudara. Dan